So any question? Ada soalan, dah try? Anybody? Dah try? Okay. So quite a lot of question. Okay. Ada berapa ini kan? 14 question. Jadi ada pecahan-pecahan dia dan soalan lah. Okay, hopefully kalau you tak ni pun you already try the example lah. Okay. So this is the question. So, how? Kita tengok soalan last. Darat. Apa-apa? Unit 5. Okay. 22. And then, kita cari satu yang susah. Kita buat yang senang. Kita buat yang last. Okay. So, hopefully you all try lah. Okay. So, saya tak try semua lah nanti. And the first thing, please get your book. Jadi itu dia. Okay, sudah start dengan ini. Kita menjual pula. Dia dapatkan daripada klik rasa. Kita QITM tapak. Okay. Kita start ni. Okay, so, saya tak pakai dulu. Tapi kita pakai for the next step. Okay, kita start. Okay. Dia dapatkan daripada QS lah. Okay. So, what is it? So, write a program. Okay. So, this is very simple lah. So, maksudnya dia just nak tanya kita quantity. Okay. So, if you look at this question, it's quite straightforward lah. Okay. Dia given all the prices. Okay. So, and after we calculate everything, kita kena masukkan sales tax lah. And then, quantity will be input by the user. Okay. And then you just represent the data, the result as follows. Okay. So this is quite good. Okay. Cuma kita akan tambahkan lah nanti. Sebab ni order kan, kita buat macam Shopee lah. Dia tanya nama dan juga nama dan alamat. Okay. Okay. Nama alamat juga. Okay. So that's all. So kita akan tambahkan sikit lah. Dia tanya nama alamat. Okay. Alright. Ataupun kita letak nama sahaja. Tak perlu nama dan alamat. Banyak sikit kita buat latihan. Or maybe dengan phone number. Tak susah mana. Okay. So kita tengok kalau input biasanya bila kita beli barang tak ada setengah-setengah. So by right all the input should be in integer lah. And the price should be fixed. So yang ni kita boleh declare sebagai constant. Then kita garapkan. Okay. Because the unit price is fixed. Okay, and then the tax and the subsidy. Okay, no problem. Okay, so to start, this one. Start with this one. Simple. Very straightforward. You all dah cuba belum? Why not you all yang buat? Okay. Okay, so maybe saya buat halfway. You all finish apa eh? Jadi maybe saya buat alamat sahaja. Okay, tapi untuk saya buat nama saja, alamat dengan nombor telefon you all buat. And then what else? Saya buat sampai input untuk printer saja. Okay, input and output untuk pen drive you all buat. Ada banyak tiga lagi you all buat. Calculation pun you all buat. Okay. So at least something lah kan. Okay. So you fit it up. Saya try buat dalam masa 26. Okay. So how to start? Simple. You go to our desk. Okay. Nampak kan skrin saya? Sebab dia tak. Oh, okay, dia dah highlight. Oh. Nampak. So, we go to the desk. Okay. So, we go to the source code. Okay. So, macam biasa, before you start, we start in our Fatihah. So, Bismillahirrahmanirrahim. Hash include. Okay. So, ini should be at your fingertip already lah. So, put output stream. Header. Tak payah header. Okay. And then using name space standard. Okay, akan di main so okay. Ya lah, so this is the basic one. Okay. And then untuk awal-awal ni kita masih boleh differentiate, so why not you put a comment here. So this part will be my declaration. Okay, this part will be my input. Okay, this part will be my offset. And this part will be mine. So based on just now,
tak ada sebelah soalan so apa yang dia jual CD keyboard printer pendek so maksudnya kita dikan stick identity oh yo kita nak tambah nama alamat nombor telefon kan so kita boleh buat char okey char buat nama ni okey pakai bahasa Melayu nama so, kotak dia kita letakkan 100 so maksudnya nama kita boleh sepanjang 100 huruf termasuk space bukan 100 huruf minus 1 69 okay. Kenapa minus 1 sebab bila kita type something in the end kita tekan enter kan so untuk char kotak enter pun tu pun dia okay. So sekejap lagi saya tunjukkan macam mana input dia input untuk char kotak ni maksudnya yang ini adalah dalam masalah and way of string of character maksudnya dia simpan character lah sebenarnya array of character satu line character string of string of string sedap lagi kita kata string string of and of and array tapi saya sebut array ni sebab dia istilah kotak lah. So kita boleh letaklah initial dia apa okay. So kita tahu dia overall okay. Kalau you all nak program tadi pastikan bila char kotak okay. And then ni kita letakkan alamat ini kita buat penambahan okay. Alamat okay. And then what else we can put okay. So dia boleh letak lebih panjang daripada ni lah sebab kita dah letakkan di S1 so Arifah ni yang tanya sometimes bila you dah type kan kalau you punya kan juga dia jadi macam ni eh dia jadi something like this bila you type bila you type dia delete yang tu kan so you kena tekan balik you punya button insert eh tu eh bila saya tekan insert dia jadi balik line kalau saya tekan insert dia jadi kotak. So maksudnya bila you pakai kotak maksudnya dia akan override lah. Okay. So itu antara yang apa tu stick yang bukan stick maksudnya kita punya tertekan secara tak sebenarnya. Eh what happened? Oh saya tak letak nama. Okay. So this one saya letak balik 100. So, okay. So maksudnya dia simpan 100 huruf untuk 69 huruf including empty spaces eh. Because the last one is user for your and then char nama alamat and then phone number dan nombor telefon dan telefon macam lain sama so kenapa nombor telefon kita buat macam ni juga sebab biasanya nombor telefon kita start dengan 0 so bila dia start dengan 0 kalau dia jadikan dia integer the problem is it ignore the first so kita galakkan nombor telefon kita simpankan sebagai string juga read off okay. So untuk input kita ada int cd zero then int keyboard okay. Kalau you ni cara orang tak rajin lah okay. Tapi kalau you nak buat macam ni pun boleh eh. Kalau nak buat macam tu lah keyboard dia ada shortcut dia sebenarnya. Maksudnya kalau nak declare semua sekali pun boleh. Ini declare keyboard, printer lain tak terus printer pun boleh. Okay, tapi ni pun tak cantik lah okay. So kalau you nak buat macam ni boleh juga buat macam ni okay. Pen drive okay. Itu zero then comma maksudnya tak payah lagi sekali INT terus letakkan last point macam mana nak tahu ada error ke tak, dia punya declaration dia kena try tempat error lah topik 2 topik 2 2 bila kita compile kita tunggu matlamat nak tengok tak ada. So,
maksudnya punya declaration boleh jadi misalnya okay, so I will split kan satu sekali kan. Okay, so that's the first one. Okay, and then to get the price double, PV price. Oh, okay. So yang ini sebabkan kita ada price per unit yang fix, so yang ini sesuai lah untuk kita pakai kan constant. Constant is something that is so constant double CD price. CD price. Okay. So itu tu. And then constant lagi double. Okay. So ini price per unit lah. Keyboard price equal to 1. So kalau double saya suka letak 13, kalau duit saya suka letak 2 sekali. Okay. So dia tak ada masalah, kalau tak letak pun there is no problem lah sebenarnya. Double okay. And then printer. Zero. And then constant double. What else? Penda. So kenapa saya tambah kataan price? Sebab kita kena ingat one of the rules dalam identifier dalam apa ni, data driver ni. Bila kita buat driver ni dia tak boleh sama. Dia tak, dia case sensitive. Dan dia tak boleh sama. Kalau macam ni, okey lah. Okay, maksudnya kita buat semuanya berlainan. Okay. Dan constant. Super. Okay. Kita dah dapat. So, equal to. Equal to constant. Okay. So, slide ini dah siap. Yang ini sebabkan dia constant. Biasanya constant ni benda yang tak berubah. Kita suka lah by convention anything that's constant should be at the very top by convention. Kalau kat bawah pun tak salah And then the next one kita nak dapatkan the total price of each product. Okay. So okay. So you all type lah. Okay. You all in the end kena type juga. Okay, so this one, saya just tanya. So it's still double. Okay, so kita kena tukarkan price tu kepada let's say I pull as total. Okay, so ini so, sebab nama dia kena lain. Tukarlah nama dia. Okay. So, make sure the name is the identifier. And then the next one, double. Okay. Sub. Okay. Two. And then double. Bagi seragam. Next. Okay. Walaupun dia general equation kan. Tak tahu apa-apa betul. Seragam. And then double. What else? Then so I think this is sufficient enough for our what we call this for our regular everything is included. Cantik lah. Okay. So okay. So once kita dah siap declaration, first step, kita save dulu lah. Okay. Kalau tak nak save tak apa, boleh compile je save. Kita tengok ada error tak? Okay. Tak ada error. Nampak So kalau nama dia tersama, katakan macam total CD ni dengan CD price ni, so katakan kita tukarkan sini. So by right, should give you an error message lah. Nampak dia repetitive nama dia. So the name has to be unique. Identifier has to be unique. No error, cantik. So the first one, okay. So kita nak dapatkan nama. So kita tanyalah dulu. Okay. Out. Okay. Ni. Okay.
So, bila Syah kotak, input dia lain. Kalau input dia sendiri CIN, okay, tak tiba ya. So, dia akan pakai CIN dot get masuk. Pakai line apa, ini baru kita tentukan lah. So, apa yang dia nak, variable apa yang kita nak masukkan, variable nama. Okay, so the size should be minus 1 of the string size. So, maksudnya kalau 100, kita letakkan 99. Dia minus, that's the convention lah. Sebab kita nak reservekan yang satu tu untuk boleh reservekan. Okay. So this one done. So the second one, kita dapatkan alamat. Soalan ni bahasa Okay. So kalau kita buat macam ni, nampak dia macam tak kemas kan, macam tak sama kan. So dia boleh samakan. So, jangan tekan tab. Kalau tekan tab, dia assume sebagai satu. Tekan space yang mana. Jadi dia sama-sama dengan kalau dia buat. Then this one akan jadi in dot get line. Okay. So this time is for the alamat. So how long? The maximum. So you buat sendiri untuk apa nama dia? Full number. Okay. Siapa ni? Oh, nombor telefon. Buat sendiri untuk nombor telefon, eh? And then, what else? CD. So, CD kalau kita tengok dekat soalan tu, dia dah bagilah ayat dia yang panjang tu, eh? Okay. So, kita boleh, sebabkan yang ni tak ada kaitan, kita boleh letak enter. So, letak enter, kita just letakkan. Kita nak jarakkan antara input yang dalam soalan dan input yang kita buat. Kita jangan letakkan satu enter kat situ, jawab yang lain sahaja. How many, oh dia pakai double dot eh. Kita pakai double dot. Aku masih ni. How many packs? Ya saya. Nombor telefon tu kenapa kita buat sebagai note? Saya nak you all buat sendiri. Oh, buat sendiri. Oh, I see. Okay. Buat sendiri. Okay. Thank you. No problem. Okay. So, untuk selain daripada char kotak. Maksudnya, kalau char biasa, karakter sahaja, integer, double float, apa semua tu, dia punya input akan jadi integer. Hanya untuk char kotak sahaja, a string of character sahaja, dia akan dalam CIN dot get. Selain daripada itu, dia akan pakai CIN. Ini yang saya buat penambahan tu sebab saya nak tunjuk dekat. Okay. So, selain daripada char kotak, pakai CIN. Maksudnya kalau char tak ada kotak pun, CIN. Yeah. So, CIN dia, double dot dia tinggal. So, CIN dekat sini, so digunakan untuk integer CD atas tu kan? Dekat declaration. Yeah. So kita masukkan CD total. Okay. Yes, you are Laura. Good. So kita ada respon. Tapi tak saya rasa macam saya akan susu dah. Okay. So ini keyboard. Okay. Keyboard. Soalan ni panjang. Aku buat soalan ni dia suka menaik lah kesimpulannya tu. Kalau saya tulis keyboard berapa je. Okay. So ingat every statement must end with semicolon. Nampak? Nota dia adalah semicolon. Okay. Ini tak cantik. Okay. Yang ni saya tak tunjuk macam yang atas eh. So double-double. Oh, how should I do it? How should I do it like this? Saya tahu. Yang atas ni saya biarkan. Tak juga, sama je. Yang ni saya letakkan. Boleh lah macam ni eh. Ini pun saya buat sama lah. Takpelah, hopefully awak faham. Ini saya nak tunjukkan beberapa cara untuk declare. Okay. And then what else?
keyboard. So CD ni keyboard. Okay. CD ni keyboard. Ya, sama lah. CD ni keyboard. Asal saya CD ni CD total. CD sahaja. Keyboard. And then, lagi tiga je obat dia dah. Mungkin senang eh. So, tak minta, kita akan komen eh. This one for printer. Okay. Printer. Okay. Then, what else? Printer pun juga obat sendiri. And then, what else? Pen drive. Pen drive. Okay. Obat sendiri. And then, so saya buat yang tu je. So nanti saya punya pengiraan dia berdasarkan yang itulah. Okay. Alright. Tapi untuk proses saya tunjuk, saya tambahkan semua sekali. Okay. So the next one, the process. Okay. So the process, simple. So the first thing apa yang kita nak buat adalah darabkan. To get all the CD total. CD total sama dengan CD. Berapa jumlah CD terjual darab dengan jumlah CD. Darab dengan CD. Kalau you nak hardcode kat sini pun boleh eh sebenarnya. Tapi sebab kita dah pakai constant kan. So, tak adalah hardcode. Sebab hardcode maksudnya letak 60 kat sini. Direct. Kalau you dah letak 60 kat sini tak payahlah dikira constant kan. Tapi sebab dah ada kat atas. Okay. So, nanti ada banyak lagi lah kita akan akut. CD total. Total. And then the next one yang saya ada hanyalah keyboard. Total. Oh bukan. Ini tak. Aduh. So, keyboard total equal to keyboard total equal to keyboard time kita keyboard setelah so, keyboard 2 je kan? So you all buat lagi juga eh? So kita letakkan komen okay lah okay okay this one and this one so yang ni So kita dah buat banyak, save dulu simulator and then try kumpah tengok ada error tak so far. So far syntax saya nampak cantik lah okay. Cuma kalau kita tengok dia ada macam header kat atas ni. Suka suki, suka suki wholesale mic kan. So kalau you nak try, boleh je. Copy je dengan ni, suka suki mic ni okay. Maksudnya sebelum kita tanya nama, kita keluarkan dulu suka suki mic. Okay. So, kita boleh letakkan ni boleh lah. Okay. So kita just put there. So kita letak dia dalam sini. Super ni eh. Ni ada kat sini. Okay. Then kita set point. Okay. Ni pun sini. Ni pun kalau boleh kita letak inline lah. Maksudnya nanti antara kita punya input dan kita punya output akan ada jarak lah. Okay. So, sit up, main. Sebab kita punya program dalam bentuk sequential eh. So, kita punya output dalam bentuk console. So, you akan nampak dia macam orang kata bersambung-sambung lah. Jadi, kalau you clearkan ni. Okay. This one, cuma tambah tu tak ada apa kan. So, like this. Oh, okay, faham. So, this one kita matikan ni dengan bentuk. And then kita matikan ni. Okay. And then sama juga. Up. Okay, sorry. Itu kita matikan ni. So, persiin get line. So, kena tulis macam tu je boleh. Boleh ke tadi sebut macam mana tak? Persiin get line. Persiin get line. Haa. Ini.
Ah, tulis macam tu je ke ada cara tadi yeah. Saya tulis nak keluarkan. Macam ni je lah, CIN dot jalan. Tak payah tambah apa ni, header apa pun. Just okay. Pakai sebab dia dah ada dalam IO screen dot header. Okay. Okay. So far, kalau kita tengok yang ini, kita punya input. Okay. So kalau kita try run, kita compile, kita run, okay. Kita run, dah akan tengok dia ada header macam tu. Okay. Tapi kalau kita tak suka header ni macam rapat ke kiri kan, so apa kita boleh buat adalah kita boleh masukkan selain daripada ada front slash n, kita juga ada front slash t. Maksudnya akan jarakkan satu step daripada depan. So bila kita run this one, okay. Nampak dia dah mula tekan compile kan. Nampak dia ada satu tag. Tag tu dia kira sendiri. Okay. Kalau kita nak cantik, kita jarakkan. Okay, kita letak. Okay. So, kita punya header dah siap lah. Very good oil. Banyak. Okay. Nampak eh. Kan kemas macam tu kan. So, kita boleh masukkan lah nama. Okay. And then alamat. Dua, tiga. So, kita tak nampak lagi output dia. Okay. So far so good. Okay. So now kita nak buat dia punya output. So output pun sama. Kalau kita tengok kat situ, output dia ada. So apa kita boleh buat adalah untuk output ni ada lagi satu. Kalau kita tengok dalam nota, dia ada pakai set ni. Set ni tu untuk menentukan size lah. Okay. So apa kita boleh buat, kita buy set ni. Okay. Kita dah ada cut out and line dekat situ. So the first thing, oh, kita punya proses tak lengkap eh. So in the end kita nak calculatekan dia punya siapa nama dia, dia punya total. Okay. So maksudnya dah cari total one by one tadi kan. Dua ni and then tambah tiga ni kan. Next kita nak cari dia punya sub total. Okay. So the calculation for sub total, saya buat yang full eh. Sebab takut nanti auto lupa. Sama dengan CD total plus with keyboard. Okay lah. Keyboard total plus with yang ni nanti you buat eh. Inter total. Okay. Sebab tu saya galakkan bila declare letakkan zero dia. Supaya okay, bila dia keluar output dia. Supaya kalau macam yang ni kita tak buat lagi kan, tiga ni lagi kita tak buat, dia still dia dah ada value. Walaupun tak buat lagi dia still ada value zero. Kita tak nak nanti dia keluar random number daripada memory and then kita tak tahu kenapa you salah. Haa, itu yang kita nak buat. Okay. Oh, and dia ada constant, kita lupa. Haa, what? The text. Haa, yang ni pun kita boleh jadikan. Okay. Kita boleh tambahkan constant kat sini. Constant. Ini pun double. Text. Kita pakai istilah apa tu? Text total. Text fit lah. Text. Hasil. Bluetooth. 3.24. Okay. So, bila kita nak carikan, bila kita kat sini pula, variable kita, text total. Text total will equal to very simple lah, by the way, sub total. Nampak eh, dah salah. So, be careful with your character. Darah dengan text sales text. Sales text bahagi dengan 100. So, bila you bahagi dengan 100, biasakan diri kalau you nak dapatkan titik keseluruhan dia, letakkan dia titik. Make it as habit lah. Macam case ni sebenarnya kita selamat sebab dua-dua ni dalam bentuk jadi clear apa tadi? Double quote tu. Jadi clear sebagai bentuk double. So this one just semicolon dah. Siap lah. Okay. And then the last one should be brand. Okay. Brand. So okay, simple je. We'll be start. Total. So you can space as you need, last week, your text. Oh lama, dah habis masa. Okay. The last one ni output. Okay, saya habiskan 12. Saya boleh cuba.
The last one, apa lagi? Last one, okay. Oh, yang ni yang tedious sikit. Sebab header dia dulu. So, dia akan jadi out. Okay. And then kita masukkan. Nampak eh. So, yang ini kalau kita tengok, masalahnya adalah dia continuous. Okay. So, kita nak try splitkan dia. Supaya, kenapa saya suka splitkan dia? Supaya senang kontrol dengan variable kat bawah. Okay. Sebenarnya, you boleh buat macam ni. Saya tunjukkan sebelum ni, you buat sekali dulu kan. U.cc. Okay. And then, you nak ada satu tab. So, you letakkan satu tab. Ni kena sikit kecil eh. Satu tab. Nampak eh? So, and then detail. Detail. Sebab tu saya tak suka pakai tab dia tak berpisah. Okay. And this one, dia masukkan berapa tab pula. Saya pun tak tahu. Masukkan je. Dua tab. Kalau nak letak dua tab, dua tab lah. Okay. And then unit. Unit. Price. Okay. And then, yang ni pun macam dua tab lagi. Dua tu. Kita try eh. Tengok dulu, lima ketak. And then the last one will be total. Ni kalau you buat sekaligus lah. Nampak tak? Dia jadi macam, pada saya dia macam messy. So saya tak suka lah macam ni. So kita try dulu. Nampak eh? Kita tengok output dia. Nampak. So kita tanya apa-apa dulu. Okay. So untuk number, pasti kita masuk number lah. Kalau you masukkan benda lain. So dia still muat eh, cantik. Nampak eh? Dia ada tag dia sendiri. Tapi bila buat macam ni yang tak best ni pada saya. Dia messy. Nampak macam messy. Okay. So kalau kita nak mengelakkan messy, saya suka kita split kan lah sebenarnya. So macam ni kita split kan. So kita just follow lah. The number of line dia tu eh. So apa kita boleh buat? Sit out. So, so saya suka pisahkan. Maksudnya quantity. So 1, 2, 3. Then put a tab. Okay. Kena pisahkan. Letak lagi 0. Baru buat yang lagi satu. So this one for details ada berapa line? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then baru letak how many tab? Double tab. Dia terpisah-terpisah. Saya suka buat macam ni. Okay, tak ada masalah. Nak buat direct ataupun nak buat terpisah-terpisah. Cuma yang ini nampak lagi kemas lah. And lagi mudah kita nak price, price, baru tab, okay, tab. And then the last one, total, total price tak kita dah. Total. So by right, dia punya jarak masih lagi sama sebab dia based on the tag. Walaupun nampak macam ni lagi panjang kan. Kita try pun. Video confident ni terus run. Empat. Ada error. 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 ID. Exit 1 status. And 9. Oh, saya tak nampak error saya. Can you see my error? What did I do? Buka, tutup, buka, tutup, buka. Tutup, buka, tutup. Error, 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 error. Look, what's wrong? Oh, okay. Buka, eh? Oh, sebab dah ada yang buka. Okay, fine. Project kompas. Okay, buka. Oh, tu error dia. Aku tak ada error. Alah, tak ada pecah. Oh, saya tadi lupa ganti dengan underscore. Apa? Line, eh? Saya pilih page je. This one should be 415. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Okay. So, this one should be 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, tengok, saya boleh letak. Lepas, kemudian kita spread. Okay, dari dia cantik kan? Dia sama kan? Walaupun cara kita tulis berbeza. So, kenapa saya suka pisahkan isi off-kan ni? Sebab kalau kita tengok kat bawah ni, dia terpisah. Kan? Sebab dia variable by variable by variable. So bila kita dah ada macam ni, dia lagi senang untuk kita control lah kepada saya. Sebab kita boleh nampak one driver at the right. So yeah, this one, kita just tuang dia kepada tab. Kita tambahkan driver dia dekat depan the quantity of the CD. CD, zero. Tab. Okay. And then after the first tab, the next one, the driver is
title. Ah, ini kita letakkan kat sini. Okey. Dan letakkan CD kat situ. Dan kita jadikan dengan arrow. Buangkan. Ah, okey. So kalau dia press arrow si out dia ke kiri. Arrow si in dia ke kanan. Kenapa dia ke kiri? Maksudnya dia nak ambil data daripada kanan tu. Okay. Outputkan kepada dia. Okay. Itulah dia punya rational. Okay. And then after double tap, should be the unit price. So I think this one should be the CD price. Okay. So, jadi tambahkan arrow dan buang ke tempat. So mana-mana pun kalau you kerja nanti, the hardest part of programming is output lah. Dia nak cantikkan dia punya output. Sebab yang ini nanti you akan nampak dia tak cantik. And the last one, after the final tap, dia tak ada align. After the final tap, this should be the driver. What we call it, CD process. Okay, so now we can press. Okay. Walaupun tab dah cantik, tapi you akan tengok nanti, dia tak cantik. Dia tak cantik sangat. Okay, right. So kalau you tengok, one thing, sebab price tu tak ada titik perpuluhan, so titik perpuluhan tu tak keluar. Kan? And then dia tiba-tiba ke sini, walaupun patutnya kita nak dia ke belakang. Okay. So kalau you nak samakan macam dalam soalan ni, kalau you tengok soalan ni, titik perpuluhan dia sama. Okay. So the first thing you have to set the width. Saya dah lupa. Okay. So dia ada kat nota lah. Kalau you buka yang ni pun ada. You have to put anything. Kita try buka this slide. Sama. Okay. What was it? Untuk setkan. Sebab tu saya tak tunjuk hari tu. Sebab kalau tidak, tak. Susah nak explain. Where's the set ni? Hilang. Okay. Set ni. Apa lah telefon ni pergi-pergi. Where's my set ni? Hilang. Kopi tunjuk dengan bawah. Oh, tak ada. Ada tu. Nampak bawah. Okay. So, bila nak pakai set width ni, dia ada syarat-syarat dia. Nampak? Okay. So, the first thing, you kena, sebab set width ni function. So, bila kita nak pakai function ni, so dia ada syarat-syarat dia. So, dia kata kat sini, you must include, selain daripada you include kat IO stream, you juga kena inputkan I.O. money. I.O. money tu maksudnya I.O. manipulation lah. Input, output, manipulation. You nak manipulate ke apa ni, the size of your data. Maksudnya kalau ni you nak dia sama, tolakkan dia ke belakang. Okay. So kalau saya buat macam ni, you tak nampak lagi. Okay. So sebelum saya tambah, kita buat dulu untuk yang lain eh. Kita tengok. Okay. So one, kita tambahkan lagi. Okay, and then what else? Dan, kita tengok buat output kita. Push point. And then, subtle program center. Tak ada masalah. Okay, so this one kita just gantikan lah. Instead of CD, now it becomes a bot. Okay, so this one is a bot. Okay, kita buat CD. Nampak eh? So, senang lah kita nak edit. Okay. And then after the test, maybe you got price. Price. Saya terlupa keluarkan, kita dah tambah, kita dah buat kat atas kan. Saya terlupa keluarkan what you call that, name. It's okay, kita tambah. Moham keyboard. Okay. So after all this, the next one will be the line. So line ni, sebenarnya kita nak yang last je. Okay. So for the moment, we just copy everything. Then, cuma apa kita buat, kita buang yang lain. Kita buangkan, kita tinggalkan tag. Sebab sekejap lagi, my assumption is kita perlu tambahkan tag. Sebab kita dah buang the wording and so on kan. So this one, kita tinggalkan apa yang ada dulu, tengok dia reach tak. So idea dia. So the last one should be the line. Okay. Aku kalau you pakai space pun boleh juga, tapi saya tak galakkan lah. Bila dah terlalu banyak and kita start get around yang tag, so might as well we use. So
after the line, kita nak display awal. So, maksudnya lebih kurang itulah. Okay. Ataupun maybe kita try kurangkan satu tag. Okay. Then we replace it with what we call that, the title. Okay, kurangkan satu tab. Okay. Dan kita letakkan kat sini. Then kita keluar kat mana. So, kita pun tak tahu lagi kan. So what we can do here is kita letakkan ayat subtotal dia. Dan baru kita letakkan dengan dia punya. So yang belakang ni maksudnya, oh no, okay, oh tak apa, nanti saya pindahkan dia ke bawah. Salah kan, maksudnya dia selipas line kan. So this one will be the total. Okay, dia sepatutnya di bawah. Here. Kenapa saya buat macam tu, macam tu? Sebab kita dah nak tukarkan dia punya. Ni mungkin tag kena tambah sebab tag ni kecil kan. Tambahkan. Kalau tak nak tambah, buat macam ni. Boleh juga bagi dia sama. Tapi dengan syarat tu kan. Kita apa? Tengok kena tambah ke tak. Buat yang proper ni. Ini dah. So this one will be tag scooter. And this one, our driver is there. Okay. And then, yang kita perlu pun letak nama kat sini. So, sit up. Oh, and then, nasihat. Okay, so dekat sini nanti, you tambahkan lah. Buat sendiri. Okay, yang kita sendiri. Okay, buat sendiri, what is this? Boleh lah. Kita output, kita bukan nama. Okay. Kita output. Total. Kita add ni semua star tadi. No. Aku dah sedih. Yang saya compile tu, dia tetap. Hello, ya. Hello. And then this one. Okay, aku sit out. Okay. And then let's see, kita nak ni lah. Tadi aku cuba name dia, nama. Nama pelanggan. Kenapa? Okay, kita letak. Then kita pertanyakan dengan nama. Okay. So, nama pelanggan. And then kita letakkan kat sini alamat. Cuba kawan sana. Oh, nak tunjuk. Okay, so ini boleh pakai alamat. So, kita boleh bagi sama macam tu lah. Dan cuma nanti. Then, apa ni? Alam sir, untuk recording kelas malam sudah push. Oh, belum dah. Di mana? Okay. So, by right, saya rasa dah complete lah. Seperti ini. So, we can try to compile. Okay, kita try right. We run. Oh, lambat 15 minit. So, kemaskan nama betul lah. Try. Okay, lama nanti dengan input kan. So, how many CD sold? 2. How many keyboard sold? 3. Okay. So, kalau kita tengok, quantity kita cantik, okay. Subtotal kita cantik. Tapi bila kat unit price tu, dia tak cantik. Ada yang ke kiri, ada yang ke kanan. So, kenapa ada yang ke kiri, ke kanan? Sebab CD tu, kalau kita tengok, dia pendek sikit. Kan? So, cara mudah nak control dia, dia bagi dia sama dengan keyboard ataupun kalau nak kemas, okay, dia akan jadi tak nampak kemas lah. Okay, kalau this one kan, okay, you dah tahu CD tu kurang, sama ada you samakan dia dengan keyboard. Okay. Kalau saya sebenarnya, kenapa saya suka buat sedikit-sedikit,
saya suka tambah space, empty spaces. Okay. Kenapa saya suka tambah empty spaces ni? Supaya saya nampak persamaan dia daripada awal. Apa macam mana rupa, apa orang kata, how the output going to look like. So, by knowing this, apa saya boleh buat, of saya tambahkan text ni yang akan dapat result yang sama. Okay. Saya tambahkan text. Okay. So, dia akan jadi samalah nanti. Dia akan satu lagi sebelum sama. So, the ceiling. Okay. Baik, dia dah sama. Tapi, masalah ni sekarang, bila kita tambahkan text, okay, kita punya coding nak nampak tak cantik. Jadi macam sini lari kan. So what you can do is instead of that one, you also can control this one. So ini tambahkan sikit dekat sini. Sebab tu saya suka buat dia sikit-sikit. So it depend lah on your feel lah. Okay. It will develop as you go. No. Okay. So kalau kita tengok this one. Okay. Kita try kembali lagi. Kita tengok. Lepas saya dah tambahkan sikit. So by right dia akan sama lah. Baik. So now apa yang kita nak buat adalah kalau kita tengok sama juga dengan bawah ni. If you look here kan, dia tak sama. Okay? Sebab dua ni pendek kan. So what you can do here is instead of you tambahkan tab, you tambahkan space. Tambahkan space. So maksudnya ayat tu konon-konon macam sama panjang lah. So dia macam mas gitu kan. Maksudnya daripada sini kita boleh agak tak output dia rupa dia macam mana. Okay. Lepas tu saya buat macam lah. Sebab tu saya suka slice-slice kan, dia tak buat dalam satu mainan. Okay. So now everything dah sama. Cuma dia tak sama macam mana ni. Nampak tak? Dia punya titik perpuluhan tu sama. Dia punya titik perpuluhan sama. Dia punya titik perpuluhan keluar. Nampak tak? So, walaupun dia .00 memang dia tak keluar. Okay, tak salah. Maksudnya RM20.80. Dia keluar 8 je. Yang sin tu tak keluar kan? Tak salah. Memang itu kerja kepala. Tapi kita boleh paksa dia keluar. Okay. So macam mana kita nak paksa dia keluar? Okay. So kita kena gunakan ayat magic. Ayat magic. So bila kita nak paksa titik perpuluhan keluar, we need to include this 3 line. Well, it's not really. Harus tutup tu. Harus tutup tu. So ayat dia So kita kena paksa dia keluar. Tiga ayat. So nampak tak? So okay. Masalah lain lah. Bukannya yang saya tahu tu dulu. Tak eh, saya tengok yang buku. Ini saya tak tahu baru. Saya tak tahu. I'm not used to. Saya kongkongkan dulu. Ada tu dalam. Oh, di sini saja. Baiklah, saya selesai juga dekat. Rasa dia macam lain. So yang ini maksudnya kita nak
buat apa. So kita boleh kata display the number in conventional fixed decimal. So apa yang kita nak buat first one? So kita kata kita nak buat titik perpuluhan. Okay, example yang kedua tu. Oh, dia letak kat dalam ni. Patutlah lain ni. Kenapa? Kita try letak kat luar eh. Sebab lagi senang kalau boleh letak kat luar. So maksudnya after declaration, okay, you boleh letakkan the fossil. Okay. Set position. Okay. Then apa lagi nak buat? So you kata nak setkan, showkan decimal dia. Okay. So nak showkan apa. So apa you nak buat dengan dia? Kita nak dia fix. Line. Okay. And then then what else? Last one, set ini. Then apa yang you nak fix kan? You nak fixkan dia punya decimal. Setkan position dia sebanyak 2. 2 titik. Okay, eh? Dia tempat. Oh, ini. Tempat sangat bukan yang ini. Eh? Okay. Kita mencari juga. Ataupun dalam dev, tak boleh pakai. Okay, tapi tak boleh. Okay. Okay. Oh, kita apa gitu ni. Okay. Very simple instruction. Jadi kita boleh letak kat atas. Kalau you buat macam dalam notes yang ni, dia buat dekat line. Dekat line sepatutnya kita hanya gunakan set width tadi. Set W. Ini set position dalam ni juga ya. Jadi kita ni. Jadi kita positive. Eh, saya cari kalau ada muka nama-nama ni. Oh, ya, ada tiket yang ini. Jadi ini standar itu. Ini memorize. Rasanya tak ada masalah. Masalah di sini. Tapi sisi rasanya betul. Salah juga. Ada salah. Ada juga kat depan. Eh? Aku kita boleh lupa. Oh no. Kan dia setkan kat see out juga. Yes. See out. Kita try set apa? Set. Alah, lupa lah. Out dot. Shoot. Aku lupa. Instruction dia. Lupa. Sebab kita boleh letak di bawah declaration sahaja. Ia semua orang akan dapat yang sama. Cuma set width sahaja berbeza. Okay. Maksud
maksudnya maybe it will be something lah. Kalau saya buang ini, sepatutnya dia boleh tekan juga sebab sudah using yang space standard. Okay, good. Show point. Macam mana nak keluarkan show point? Show point. Okay. Ini masalahnya, itu tak ada. Show point, show point, show point. Macam mana cara lain nak keluarkan show point? Set. Oh, oh, kalau dapat show point dia okey. Nah, sana. Alah, itulah. Senang. Saya suka letak dekat atas, saya letak ini show point. Okay, this is good. The point, and then kita nak point to fix lah. Then fix sebanyak berapa? Okay. Okay, alhamdulillah. Okay. Ini this one. So kita tak perlu letak kat setiap line macam dalam. So kita Oh lama, dia keluar macam tu eh. Dia ada silap kan. Kenapa dia keluar macam tu? Kenapa dia keluar 60 tak keluar? Tak jadilah maksudnya ni. Tak ada. Tak boleh macam tu. Nak masuk bang. Nak general kat atas tu saya lupa macam mana. Tak lama lah Saya lupa. Okay. Let's try. Saya ada tak? Sini. Okay, kubi ni kita punya lah. Master. One. Nah, dalam ni tak jauh. It's very very nice. You want to eat? Come on. Sekarang. Oh, saya tak ingat. Kita abaikan yang tu dulu. Saya tak boleh nak abaikan. Show point. Okay. So, we have to do it within the line. Okay. Okay. Maybe dia buat macam ni. Okay. Okay. Oh, kita buat dia berasingan macam ni. Okay. Yang ni saya lupa. Ada cara yang lagi teman. Saya buat macam ni. So, objek sampai tak boleh. Nanti yang ni kata dulu, aku yang ni kita tak boleh. Dia kena buat sebelum lah. Why you not working? Okay. Mana buku kan? Ada. Ini notes dia.
Forgotten. Set membuat dalam ni, setkan list dia, set position dia, dua, fix, show. Okay. So maksudnya kita try tambahkan yang ni dalam line dia. Tengok ada ni, so kali ni kita try. Tengok, tengok. So untuk yang kita nak ubah adalah CD price. So before the CD price, kita masukkan lah. So kita kata nak set down position tu, apa kita nak buat semua ni, kita sebenarnya nak show di sini. Kita tambahkan lagi. Maka dia jadi panjang. Okay. So kita saya tak suka dia berada di dalam kita punya. Okay, so kita ubah. Ada error. Set position. Oh, okay. Ya, dia ada. Set was not declared in the scope. Not declared in the scope. Oh, okay. So nampak eh? Dia kata ada error. Maybe kita kena tambahkan untuk output input version. Ini bukan pre-compile file. So kita kena letakkan the page dia. Tak payah buat page. Okay. Itu. Okay. So this one. Ini sebab kita tak letak dengan header. Dan kita nampak. Kita dah paksa titik perpuluhan dia keluar. Okay. Cuma kita dah paksa. Tapi kalau kita tengok, titik perpuluhan dia tak sama. So bila titik perpuluhan dia tak sama, maksudnya kita tak setkan dia punya jarak betul lah. Okay. So apa yang kita nak buat? So apa yang kita perlu buat adalah kita perlu tambahkan lagi satu. Okay. Maksudnya dah fix, dah fix. Two point lah. Okay. So kita dah kata pastikan sentiasa tunjukkan titik perpuluhan. Tunjukkan titik perpuluhan. Kita kata tunjukkan titik perpuluhan. Maksudnya walaupun nombor tu RM60, so kalau ikutkan tak perlu tunjuk titik perpuluhan. Tapi kita kata tunjukkan titik perpuluhan. Berapa lama nak tunjuk? Kita kata, so maksudnya tak perlulah letak kat setiap line. Kan? Kalau kita letak kat sini, kita hanya letak kat satu line pun, semua output dah keluar. Okay. So maksudnya kita boleh pindahkan this one ke atas. Barulah tak bersepah. So this one keluar. Kita try pindahkan dia ke atas. So apa yang kita buat? Maksudnya selepas output, kita letakkan. Letakkan sini. Maksudnya kita kata, untuk semua nombor yang ada decimal, untuk show point dia, untuk titik perpuluhan dia, pastikan sentiasa ada. Pastikan sentiasa keluar titik perpuluhan dia. So berapa ketepatan titik perpuluhan tu yang kita nak keluarkan hanyalah sebanyak apa sahaja nombor dot zero zero. Dua titik perpuluhan. So kita input this one. Okay. So kita boleh tambahkan this one lah. Kita komen sikit kat sini. Okay. To force show the decimal. Try compile lagi. So ada error. So, kalau ikut tadi dia jadi kat semua, maksudnya mungkin kalau kita letak kat atas tu hopefully kita tak perlu buat kat setiap line. Nama, nama, wujud. Ya. Okay, boleh. Tapi biasa buat macam tu kan, tak ada see out tu sebenarnya. Okay, so cuma bila kita buat macam ni dah sampai sini. Oh, saya lagi jadi. Kita buat sendiri juga ni. Two and two. Tengok dia punya titik perpuluhan walaupun dah keluar tapi dia tak sama. So untuk samakan kita kena pastikan width kita tu sejata sama size. Maksudnya katakanlah kita anggaplah width paling besar yang kita niaga adalah 1 juta. Maksudnya 1 juta dia ada 7 nombor kat depan, ada 1 titik dan ada 2 sin. Maksudnya in total dia ada 7 tambah 1.8 tambah 2 sin jadi 10 panjangnya. So untuk itu
So for every body, for this one, the second dia punya. So kepanjangan CD price, kita setkan dia sebagai 10. 10 tu apa? 10 tu maksudnya nombor juta tambah titik perpuluhan tambah 2. Okay. So kita tengok, supply compile, supply. So tedious lah buat output ni memang. Nampak? So dia dah macam ke kanan sikit sebab kita dah setkan dia satu juta. Okay. So yang belakang saya tak show dulu tu juta. So just to make sure, kita tambahkan juga lah untuk PCB. Nampak eh? So maksudnya untuk setiap ni kita kena letakkan. Kalau nak senang, kita letakkan this one eh? Kita setkan dia punya berapa panjang. Maksudnya kita nak dia dalam juta ringgit termasuk dia punya same length. Okay? So dia jadi 10. 7 tambah 1 titik tambah 2. Okay. Nombor juta tambah 1 titik tambah 2. Masukkan this one. Okay. Nampak? Sekarang titik perpuluhan dia semudah. So, cuma yang tak sama sekarang adalah dia punya what we call that output. Kan? So the first thing, kita buangkan satu tag untuk unit price. Okay. So unit price sebelum dia, kita buangkan satu tag. Okay. So kalau ni, Okay, dah cantik. And then kita punya surprise tu, tak cantik lagi. Maksudnya dia tak, apa orang kata, surprise tu mungkin dah cantik. Tapi line kita dengan grid kita yang terakhir tu, dia jauh kan. So apa kita boleh buat, kita letakkan satu tag. Sebab tu seronok untuk pakai tag ni senang. Tak payah nak kira berapa space ada kat situ. So kita serahkan dia pada. Oh, dengan ni senang. Kita tambahkan. Tag. Eh, salah. Kalau front slash n, new line, so front slash t, maksudnya adalah satu. So, try run again, dan nama. So, sekarang dia dah macam kemas lah. Okay. So, katakan kalau dia nak adjust lagi, nak fancy lagi kan. So, apa kita boleh buat? So, copy this one. Cuma dia akan lari sikit soalan. Kita tambahkan kat situ. So, bila dah kemas, senang. Kita tambahkan kat situ. Kita tambahkan this one. Okay. So now what will happen? Kita boleh katakan ini. Sebab tu saya suka nampak senang. Kita tak payah kira. Ikut dia panjang dia. So dia akan jadi macam ada jumlah kat bawah. Kita splitkan lagi. Start total dengan 2 dengan 2. Okay. Tak apalah nama 2 lah. Kita 2 dengan 3. 2 darat 60, 120 tambah tax tu nampak tambah betul. Kan cantik je tu. Any question? Okay. So, inilah yang kita buat sepanjang yang panjang lah buatkan set ni. Okay. Tak berjaya. Saya share yang CC plus yang saya tulis. Boleh. Tak ada masalah. Okay. So kenapa kita pakai CIN.getline? So kalau you try, kenapa kita pakai CIN.getline? So, saya tag nama tu saya dan dia tekan tag. Okay. Baik, tekan tag enter. UI command. Tak maaf. Okay. Dua. Okay. Right. Dia keluar imbran dia mak jelas. Okay. So, beza dia. Kalau you tergantikan, katakan you tak buat CIN.getline untuk char kotak kan. Okay. Apa akan jadi? Dia boleh terima input. Okay. Boleh, ini boleh gantikan dengan CIN, tak ada masalah. Masalah dia akan datang di kemudian hari. Ini maksudnya gantikan dengan CIN, so CIN alamat. You still boleh compile lah, right? Okay, yes, I'm right. Okay, tapi bila you run, tak ada masalah. So, nama kita pakai CIN dah. Maksudnya saya masukkan, macam tadi lah. Inbound. Okay. Cuma address, saya masukkan sampai tadi, UID. Tapi dia nampak tak? Dia akan jadi gila. Dia akan jadi sikit-sikit-sikit semua macam ni lah. Okay. So to be safe,
untuk char kotak, bukan to be safe. So maksudnya char kotak memang char kotak ataupun string of character ni you mesti pakai apa namanya? Cin dot. Kalau tidak dia akan ada kemungkinan untuk jadi mereng lah. Okay. So bila kita compile, bila kita run this one, okay. It shouldn't be a big problem lah. So kita boleh masuk tingkat sini. Run the tingkat Tidak apa-apa. So katakan kalau dia nak klikkan lagi, nak klikkan lagi pun boleh, okay. Tak ada masalah, maksudnya selepas saja you punya input, tambahkan lagi. Okay, and then you nak splitkan dia. So what you can do for splitting, you just take this one. So kita dah buat cantik kan. So senang lah, sebab tu saya suka split kan. So yang ni, instead of pakai flat, saya nak misalkan pakai dash lah antara input dengan output. Walaupun dalam soalan tak ada, we just for the sake of playing around. Okay. Kita try compile. Okay, kita try run. Run. And then, we add it. Tukar nombor lah. Sebab 10 dan 20. Kita tengok macam tu je kan. Oh, tapi tak cukup panjang eh? Tak cukup panjang. Oh, sayang. Bye-bye. Oh, bye-bye. I can't. I have class. Okay. Love you. Okay. Yeah. So, this one. Kita buat macam tu, cantik lah. Jelas. Jelas. You, I, can. Apa? Right, that is line to misal. So you can know which one is your input and which one is your. Okay, ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? Any question? So saya ada terlepas tadi. Ada terlepas, which part? Terlepas tu apa yang tak? Yang set iOS flat tu. Yang set iOS. Okay. So yang ini, okay. So set iOS ni maksudnya input output system lah. Kita nak setkan, okay, input output system kita punya flag. Okay. So which flag? Which flag kita nak setkan dengan dia? The decimal. Kita nak kata the point. Pasal flag about showing the point. Okay. So apa kita nak buat dengan flag showing the point tu? Kita nak setkan dia input output system kita. Okay, kita nak katakan dia point tu sentiasa keluarkan. Maksudnya dalam console tu bila dia 60 maksudnya 0.00 dia takkan keluar. Maksudnya kalau 0.0 pun dia takkan keluar. Okay, maksudnya kalau after the point doesn't have number just 0.0 dia akan ignore. Untuk permudahkan kita idea dia. Tapi bila kita buat pasal duit and sometimes kita nak tiga tempat perpuluhan lah empat kan, kita tak nak minimum apa semua kan, kita nak sepanjang yang boleh. So kita kena bagi tahu dengan dia. We must be precise with our system. Okay. So yang pertama ni kita katakan dia setkan, itu ayat dia lah sebenarnya. Setkan input output system kita iOS ni, okay, punya flag. Punya flag, flag mana? Flag about show point. So apa yang kita nak setkan kepada show point ni? Setkan dia kepada fix. Maksudnya jangan kata dengan dia, orang kata based on the value of the that point, okay. So you nak fixkan sebanyak berapa titik itu kan? Dalam kes ni kita nak fixkan sebanyak 2. So tak semestinya 2, katakan kalau you fixkan dia kepada 5, okay, pun boleh juga. Cuma dia akan jadi, kalau you buat matematik ke statistik ke, logik lah 5. Kalau duit, mana ada orang buat 5 kan? Ini kalau dia letak sini 10, 20, dia akan jadi 5.00. So bila 5.00, yeah, macam saya kata tadi lah, okay, yang kita bila 5.00, ingat tak dekat output kita ada pula setkan with dia. Setkan with dia.
So, biasa kita set dah 10 kan. Boleh set selain daripada 10 kan. Kenapa saya suka set 10? Sebab biasanya kita punya pembelajaran nombor tak lebih daripada 1 juta. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini nombor juta. And then titik. And then 2 perpuluhan. Okay. So, bila you ubahkan titik perpuluhan ini jadi 5. Dot 1, 2, 3, 4, 5. So, kat sini dah ada 6. So, maksudnya nombor you boleh buat sampai 6. Okay. So, kita try. By right lah. By teori dia macam ni. Okay. So, kita try masukkan quantity kita lebih besar. Okay. So, kalau lebih besar, by right you punya width pun kena lebih besar lah. By this one. Kan kita darat dengan sini. Kita darat dengan sini. Dia akan start lari. Dia boleh keluar tapi dia punya precision tu dah. So, titik perpuluhan tu dah start lari. Dia main force dia keluar. Kalau terlebih, dia akan lari. So, apa kita boleh buat? Kita boleh adjust balik kita punya width lah. Dapat tak? Membantu tak? Dapat. Ini membantu ya. So, any other question? Ada soalan lain? Ada soalan lain? Okay, so attendant ada dekat chat ada soalan lain? Okay. Okay. Oh, dah save tak? Yes. Yes. Yes, save on. Oh, betul lah. Percentage. In line number imagine. Okay, fine. Ini solution. Buat apa? Apa saya nak pin? Apa ni? Dia jadi besar. Okay. Saya tak nak pin. So this one, what should I do with it? Okay. Okay. So any other question? Tak ada? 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 Ada soalan? Where is it? Okay. CST 128. Okay, so you boleh download lah the source code dekat dalam boleh download. Okay, so saya dah sharekan lah the source code dekat kita punya group. Okay, you can download it and append it out. Artikan yang mana yang saya kata buat sendiri tu. Okay? So you have a reference. So any other question? Ada soalan? Okay, so ingat only four char kotak sahaja. The string of character. Okay, and array of character. Sahaja you pakai sticking dot. Okay? So to manipulate your string, you kena tambahkan lagi satu kamus untuk tunjukkan. Kalau you tak letakkan kamus ni, okay? Kalau tak letakkan kamus ni, biasanya dia ada error lah. Okay. Compile, tempat mana dia error? Dia tak kenal semua ni. Apa instruksi yang bagi ni, dia tak kenal. Okay. So, tak kenal? Okay. So, katakan kalau kita buang this instruction. Kita tak nak dia show decimal kan? Okay. So, kita try compile lagi sekali. Okay. So, without the IO manipulation, input output manipulation pun, dia tak kenal function set. Okay, set W, set is setkan width of our decimal value. Okay, so for that, okay, make sure you always ini orang kata, biarkanlah bila you nak use this setting, okay, nak crosskan decimal point so on, make sure you include-kan IO manipulation. Okay, ada? Soalan? Tak ada? Kalau tak ada, I think that all lah for today. So please try. Kalau you all tak try, you all tak tahu. Okay. And then not only try that. Okay. Kalau boleh, kalau you rajin,
you try sekali lah dia punya example yang mana yang kuning-kuning macam ni kan. Tapi ni dah ada if out lah. Yang simple-simple macam ni, yang ni ada contoh semua macam mana. So set lelaki minus 1 sebab kita nak resolve 1 for enter. So integer double float, yang ni orang cubalah. Ni macam ni cara nak cuba dia simple je lah. Declare je apa-apa. Okay, yes, what is it? Kan yang kita buat declaration yang constant kan? CD price dengan aha, price semua. Tapi kenapa kita boleh tukar dia punya price tu? Kita tak boleh tukar dia punya price. Kita pakai je. Yang kita tukar adalah total. Yang kita update adalah CD total. Maksudnya, based on the input of our CD, kita darabkan dengan constant CD price kita. Kita simpan dekat CD total. Oh, jadinya kalau okay. Value dia tak berubah lah. Yang kita ubah sebenarnya adalah CD total. Okay. Perubahannya bergantung pada CD darab dengan CD price. CD price ni dah fix sebanyak 60 satu binder. Dia fix lah. Sebenarnya you boleh je hardcode kat sini. Okay. Hardcodekan 60 ringgit. Tapi sebab ini introduction kan. So saya try lah use as many item from our chapter yang saya perlu introducekan kepada. Kalau tak ada constant tu boleh kan? Yes, kalau dia tak ada constant ni buang ni tuan. So what you need to do is you kena hardcodekan dia. So, kalau you buang ni tuan, okay. So, saya buang ni. So you buang this one. So ni kira saya buang lah, saya delete. Okay, saya komenkan dia. Sebenarnya saya compile dia akan error. Dia kata dia tak kenal CD price. So what you can do here is you just output it all with 60. Boleh compile balik, dia successful. Oh, okay, kat sini boleh putukan. Nampak tak? So sebabkan kita nak pakai banyak kali, so might as well kita jadikan dia constant. Instead of kita hasilkan. Oops, salah. Yang ini string kan? So yang ini bila nak display yang ini, elok lah kita constantkan dia. Nampak tak? Dia, yang ini dah jadi string. So kena letak pula dalam macam tu. And then bila kita nak control width ni dah tak boleh lah. So for this one, kalau you buat macam ni, dia jadi tedious. Maksudnya you kena samakan dia dengan yang lain. Kena tahu dulu maksudnya. Semua orang kena hardcode. It becomes tedious. Nampak? Kekurangan dia. Okay? So ada guna. Maksudnya soalan ni memang menggalakkan kita. Menggalakkan kita di flat kan. Sebab kita pakai sampai ke output. Jawab soalan. Ini. Okay. Okay, next question ada lagi? Tak ada? Kalau tak ada, boleh lah log out. Siapa nak log out, boleh log out. Okay. Siapa yang ada soalan, malu-malu, boleh tunggu. Please log out. Thank you. Dia lupa stop video. Okay. Stop. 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 Stop.